ट्रैक्टर में यहाँ ले ट्रैक्टर बता अब से बसे हो जाते करो हो जाने जाओ जाओ अब से हो जाओ ओह गाओ वे मंडवा बसे मुझे बोल बोलते कितने ना हेलो नहीं ओके ना ना मैं ना नहीं mga flamingo. Sini. Ibis. Gila, oh. Eagle. Ito rin. Okay. Ito rin ko agay ang langgam. Di gagawas. Tara. Tara. Dito sa tawag dito. Oh, ko mo rin. Lapos na dito, naisip. Kapag may mga tao na nagbarong bitaw. Lapos na dito. Ha? Hindi na. Dito na toyo ko yung langgam. Ato pa dito. Hindi ka tao? Harta guys ha, kwan. Malanggam na. Butan. Negeri ng plastik. Ano ka malanggam ano? Pagkita. Ya. Yep. Bay, dag ko nga kwan eh. Bay, dag ko. Sobre todo.
pisir di ini kan kita segi pisir lah ini seperti dengan lenggam ada kolor sah ada kolor pinta lang lang lagi walang gamitin itu bawa yang masih nitras masih nitras lah boleh masuk klip lah. Susulin agad. Nalagyan ng upos. Maging pisi lang eh. Ay, girlfriends. Ay, ito. Kato. Wait, gukong saan. Ini mana buat mana dia mau nak beru ol mau ini gambar ai tak gayo boleh ah masa aku belum mau ke mana mak ah sibuk minus deh minus lah perlu perlu lah kita lah itu pun apa betul ni. Ayo, tegangun lu kayak. Oh, pegang lu. Lah. Ikut dia. Bukan. Ayo. Ala bidang ana nakah oi. Lah gubat aku kau habis. Oh. Oh, urut lah. Tengok lah. Tegan dari. Ah, gubak nak kau. Yang benar-benar tolong. Oh, dah. Ai, dia bagi lain. Wow, di sana. Di sana. Ala, eh, mengal gambar dah. Balik semua. Balik. Pekawan bapa apa ni kamu? Aau. Aau. Kecil. Aku bubar, nunggu tunggu itu. Ya, ayo, nanti kita nengin ini sahaja ini. Kau jangan nunggu. Halo. Okay, masih kan? Ini dia nunggu lagi ni. Nego. Pitak. Ada gambar pertahan para mahawak ni. Mahluk punya plastik ya. Mahluk plastik. Balik mo. Balik. Ni mahluk. Ni mahluk. Wow.
Tangit ka na. Tabo ko ba? Ano na ko eh? Ano na ko? Halo ko lang, halo ko lang, halo ko lang rin. Diba? Bye. Bye. Da, handa ke handa. Ay na. Ikaw ka ba ka tugbay? Amo ka ka no? Ha? Kita nak ukir apa tu dalam? Tangga. Kalau dari dalam masa. Oh, ini alang. Lagi hulun zak. Oh, hulun zak. Oh, hulun zak. Eh, dah gambar lah. Yang magandok lah dari. Lagi oh.